Kerajaan, di rumah-rumah presiden maksud saya, begitu juga di bangunan-bangunan kerajaan, dan mereka-mereka yang telah pun dikurniakan gelaran akan mengibarkan bendera peribadi mereka. Di samping itu juga pintu-pintu gerbang, kain-kain rentang turut sama dinaikkan dan juga dipasangkan. Ini bagi sama-sama menyemarakkan dan juga memeriahkan lagi sambutan Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Berkat Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam.